So, dalam video kali ini, saya just nak kongsikan kepada anda tips bagaimana nak renew road tax dan insurance, okay, motor insurance atau motor takaful anda tanpa gagal. Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Dr. Adam Zubir, Doktor Kewangan Anda. So, dalam video kali ini, saya just nak kongsikan kepada anda tips bagaimana nak renew road tax dan insurance, okay, motor insurance atau motor takaful anda tanpa gagal. Okay, especially kalau anda ada kereta, anda mempunyai kenderaan, tak kisahlah kereta ataupun motor, and then kadang-kadang antara kos yang besar apabila kita mempunyai kenderaan kita sendiri iaitu untuk kita renew insurance ataupun takaful, motor takaful kita. Seterusnya untuk renew kita punya road tax lah. And benda ni penting sebab apa? Sebab you know, kalau kenderaan kita tidak ada insurance ataupun road tax kita mati dan na'uzubillah kita langgar orang lain, so orang yang kita langgar itu maksudnya mereka tak boleh nak claim insurance daripada kita yang melanggar. Itu satu. Yang kedua, mungkin mereka akan menyaman kita dan ended up kita terpaksa jual segala-galanya, rumah kita, kereta kita, aset-aset kita hanya untuk membaiki kenderaan yang kita langgar sebab salah kita. Betul? So that's why it is very very important untuk kita pastikan kenderaan kita ni sentiasa ada insurance yang masih lagi berjalan, okay? Dan yang kedua, kenderaan kita ada road tax yang masih hidup. Right? So, caranya macam ni. Okay, caranya sangat-sangat simple. So, saya yakin tak kisahlah anda guna apa saja bank. Okay, macam saya sendiri, saya ada beberapa bank, tapi saya just dalam konteks kali ini saya nak kongsikan kepada anda bagaimana anda nak menggunakan bank account anda. Of course, anda mesti ada online banking lah, dan lebih baik kalau anda boleh download app bank anda tersebut. Kebanyakan bank sekarang ini ada satu features yang dinamakan sebagai features tabung. So, saya menggunakan bank Maybank lah. Okay, again, this is not a sponsored video. Ini saya just nak kongsikan kepada anda ilmu yang bagi saya sangat-sangat powerful yang anda boleh gunakan untuk diri anda sendiri. So, kalau anda lihat, ini saya punya MAE, okay, Maybank app. Dekat sini, kalau anda perasan, ada satu features yang dinamakan sebagai tabung. So, dekat tabung itu, kalau anda klik dekat tabung ini, okay, save with tabung, anda boleh create tabung. Dan benda ni sangat-sangat bagus. Anda boleh gunakan untuk, let's say, anda ada plan nak pergi travel satu hari nanti ataupun anda nak shopping, okay, barang-barang yang mungkin anda belum mampu nak beli sekarang ini. Tapi, kalau anda ada menabung setiap bulan, anda mampu adakan duit tabung tersebut. Cukup duit untuk anda beli apa saja yang anda nak beli. Okay, rainy days. Seperti kalau, terutamanya bagi mereka yang masih belum ada tabung simpanan kecemasan. Kalau anda nak bina tabung simpanan kecemasan anda dengan cepat, saya galakkan anda gunakan features macam ni. Sebab apa tahu? Sebab dia auto-deduct. Okay, dia terus tolak daripada duit anda dalam bank. Coin jar ataupun others. So, for example, kita nak bina satu tabung bertujuan untuk renew motor insurance dan road tax anda. So, klik others. So, kat sini saya boleh buat lah. Let's say motor takaful. Okay. Motor takaful. Dan senang je. Okay. Tekan continue. How much are you planning to save? So, benda ni let's say sebab kalau kita kena renew road tax dan insurance kita setahun sekali. So, anda buat kira-kira. Kira-kira pengiraan kasar. Berapa yang anda bayar takaful anda, motor takaful, berapa campurkan dengan road tax. Okay, so for example, kereta saya less than 1.6, mungkin road tax RM90 and then insurance mungkin like what, RM400. Let's say lah, saya nak simpan RM500 or let's say genapkan kepada RM600 setahun. So, kalau saya ada RM600 setahun, saya boleh keluarkan duit RM600 ini. Yang pertama, untuk beli insurance ataupun motor takaful saya. Yang kedua, renew road tax. So, RM600 bahagikan dengan 12 bersamaan dengan RM50. So, anda simpan RM50. So, how much are you planning to save? So, berapa banyak duit yang anda nak simpan? So, anda tak perlu pun nak buat kira-kira congak-congak. Anda ikut saja. How much are you planning to save? Let's say, duit yang anda perlukan untuk bayar insurance, motor insurance dan juga road tax anda, RM600. Tulis saja RM600, jumlah yang anda nak save.
When would you like to start? Dekat sini anda boleh pilih. So let's say kalau anda jenis yang nak mulakan pada setiap satu hari bulan, ataupun let's say gaji masuk 25 hari bulan, whatever it is. So let's say saya ikut gaji lah, gaji saya masuk 25 hari bulan, okay, 25 September, dan and then when would you like to complete this tabung? Okay, apa yang anda boleh buat? Mungkin Oktober 2024, 25 hari bulan ataupun 24 hari bulan. Okay, so maksudnya anda akan simpan selama 1 tahun, genap 1 tahun. Dan jadi anda tulis when would you like to complete this tabung? Let's say 24 Oktober 2024 lah. Okay. Minta maaf, bukan Oktober, maksudnya September lah. Okay, 24 September. Okay. 24 September 2024. So cukup setahun. So when would you like to complete this tabung? So basically akan jadi bila dia akan stop pada bulan Ogos lah. Okay. 24 Ogos. Okay, 2024. Cukup genap setahun. Okay. Then anda tekan continue. So kat sini dia akan bagi tahu. Okay. Name, motor takaful. Target amount RM600, start date 25 September, end date 24 Ogos. Saving with, anda boleh buat group. Okay, kalau anda klik dekat saving with ini, anda boleh buat tau, group tabung. Maksudnya, anda boleh kumpulkan dengan kawan-kawan anda. Kalau anda nak lah, okay. Tapi for context, motor takaful ni sendiri punya lah. And then, link this goal to your account just so we know where to transfer your fund to for when your goal is close or complete. So maksudnya anda kena cari account bank anda. So kalau macam saya sendiri, saya ada beberapa account dengan Maybank. So saya boleh pilih duit itu saya nak letak kat mana. And normally saya akan letakkan kepada bank saya yang saya gunakan untuk bayar motor takaful dan juga road tax saya nanti. Okay. And then bila anda dah pilih account anda, anda select continue. Then anda boleh terus start. Okay, saya takkan go forward, go further sebab of course PNC lah, private and confidential. Tak adalah saya nak tunjuk kepada anda account saya. Okay, but it's very very straightforward. Ini kalau menggunakan MAE, dan saya yakin banyak lagi bank-bank seperti CIMB ke RHB ke mana-mana saja bank yang mempunyai aplikasi macam ni, adanya instrumen tabung itu sendiri. Okay, untuk anda bina tabungan anda setiap bulan. Rather than anda kena, you know, by the time nak renew road tax je, oh, time tu lah, terkial-kial nak cari jalan untuk membina tabungan anda. So, try it out. Okay, dan tengok impactnya nanti. Itu saja video daripada saya. Dan jika anda belum lagi subscribe YouTube channel Dr. Adam Zubir, hit that subscribe button supaya setiap kali saya release video baru, anda akan dapat notifikasi. Dan jika anda nak belajar lagi tips-tips kewangan yang lain seperti pelaburan ASB, credit card, kereta, rumah, emas, saham dan macam-macam lagi, hanya pergi kepada YouTube channel saya, Dr. Adam Zubir, klik pada butang playlist. Dekat situ, tim saya dah susun baik-baik topik-topik yang anda boleh binge watch. Itu saja daripada saya. Saya akan jumpa anda nanti.